السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد Uh, Halo sahlan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada saudara Faris Mispa, Muhammad Aizuddin, top fan kita Aisyah Iskandar, top fan kita Ummu Aisyah, Fatimah Shamsuddin, Shahrum Sharif, uh, Nurul Fahida, Abdul Rahman Yusof, Nurul Hasliha Husaina, hasbullah, uh, Encik Baharudin Budi yang merupakan uh, peminat setia kita di tafsir ini, uh, Zara, top fan kita Nohamilah Zawi. Fatimah Syamsuddin hari ini, hari ini ayat ke berapa Ustaz Syafiq Murad dah sampai ke uh, moga Allah mudahkan perjalanan Ustaz Syafiq Murad kita eh Fatimah Syamsuddin hari ini kita insyaAllah akan masuk ke ayat yang ke 10 eh. ayat yang ke 9, 10 dan seterusnya baik uh, dialu-alukan kepada Haziana Nurdin top fan kita, Jamil Fidaus Haji Yunisak, semuanya top fan kita eh? Nur Zuriana, terima kasih kerana sokongan sokongan kalian menjadikan uh, hamba ni lebih kuat lebih bersungguh-sungguh mudah-mudahan sesama kita dapat menghayati ayat indah ini dan mati dalam keadaan kita membaca Al-Quran mati dalam keadaan kita sudah memahami perutusan Tuhan tiada nikmat lebih besar daripada nikmat iman tuan -tuan, ya? jadi iman ini disuburkan dengan baca Al-Quran salah satunya baik uh, sesama kita buka tafsir Ibn Qasir jilid yang ketujuh, buka surat yang ketiga Ha, jadi ketujuh merusak ketiga ya. jadi uh, ayat yang kita bawakan pada kali ini adalah ayat ke 10, 11 uh, 12, tiga 13 dan 14 insyaAllah ya. Alhamdulillah dah sampai Ustaz Syafiq Alhamdulillah syukur ya. uh, orang punya usafir ni kita doakan Zawarikallahu taqwa wa para baka Uh, wa yasarakal hudah haithu kan doa yang kita belajar dulu kan اه دوام مسافرين. طيب. اا uh, lihat ayat ke-10, 11, 12, 13, 14. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وَأَلْكِ عصاك فلما راا تهتز كأنها جانٌ ولا مدبرٌ وَلَمْ يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان آقبة المفسدين سلك الله العظيم dan kata Allah kepadanya, dan lemparlah tongkatmu, wahai Musa, tak kala tongkat itu menjadi ular dan Musa melihatnya bergerak-gerak seperti seekor ular yang lincah. Larilah ia balik ke belakang tanpa menoleh. Hai Musa, janganlah engkau takut Sungguhnya orang yang dijadikan rasul tidak takut di hadapanku. Tetapi orang yang berlaku zalim kemudian ditukarnya kezaliman dengan kebaikan, Allah akan mengampuninya, maka sungguhnya aku Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dan masukkanlah tanganmu ke leher bajumu, nescaya ia akan keluar putih bersinar bukan kerana penyakit. Kedua, mukjizat itu termasuk sembilan buah mukjizat yang dikemukakan kepada Firaun dan kaumnya. Sungguhnya mereka adalah kaum yang fasik. Maka tatkala mukjizat-mukjizat kami yang jelas itu sampai kepada mereka, Berkatalah mereka, itu adalah sihir yang nyata dan mereka mengingkarinya kerana kezaliman dan kesombongan mereka padahal hati mereka meyakini kebenarannya. Maka perhatikanlah betapa kesudahan orang-orang yang berbuat kebinasaan. Jadi musim-musim amat hati dan dikasihkan di lihat ayat yang muka surat kelima ah, dari tafsir Ibn jilid yang ke jilid yang ke ni ah, paragraf yang kedua merenggan yang kedua. Ibn Abbas dan ulama' lain berkata itu bukanlah api, akan tetapi cahaya yang terang. Maka Musa pun terpaku, takjub dengan apa yang dilihatnya nu dia amburi kamam finnar disuruh kepadanya bahawa dia telah diberkati oleh orang yang berada keliling api itu ini telah saya jelaskan semalam, pandangan oleh alimam uh, Ibn Jawzi dalam tafsirnya Zanil Masir dan saya telah gambarkan bagaimana Ibn Jawzi di awal tafsir ini membayangkan, membuat perkaitan yang menarik di antara nafsu, di antara akal, di antara hati, syaitan, kawan-kawan, amal salih. Saya pernah ceritakan kepada tuan-tuan ibarat kota. Itulah dindingnya merupakan uh, hati dan kemudian uh, dalaman rakyatnya merupakan akal dan uh, nafsu yang juga merupakan pemimpin dalaman di peringkat bawahan. Uh, tapi iman adalah merupakan sultan raja yang sebenar dan kemudian syaitan di luar merupakan musuh-musuh. Uh, kemudian jadi Jauzi telah menjelaskan apakah maksud halal api di sini telah diuraikan pandangan-pandangan para ulama dan kemudian maksud keberkatan yang telah kita pelajari iaitu sama ada bererti mubarakah yang mana orang Arab menggunakan perkataan barakallah barakallahu fik barakallahu lahu barakallahu alaihi ini semua empat penggunaan orang Arab yang telah kita bincangkan seperti disebut oleh al-Imam uh, al-Jauhari begitu juga disebut oleh al-Imam al-Asfani yang tafsir masing-masing ya -masing, eh? Jadi Ibn Abbas berkata Waman Hawlaha yang disucikan ni Recap-recap balik tajuk semalam yang kita bincangkan ya Ibn Abi Hatim menurutkan daripada Abu Musa alaihi salam Abu Musa al-Ash'ari Rahmatullah Radiyallahu anhu Bahawa dia berkata Di sini dia silap tulis eh, Abu Musa Radiyallahu anhu Bahawa dia berkata Rasulullah SAW bersabda Inna Allah la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanam yakhfid al-qista wa yarfa'uhu wa yurfa' ilayhi amal al-layl qabla amal al-nahar wa amal al-nahar qabla amal al-layl. Sungguhnya Allah Taala tidak tidur dan tidak patut baginya untuk tidur. Ha. Dia yang menurunkan menaikkan raja. Amal malam akan naik kepadanya sebelum hari siang dan amal siang akan naik kepadanya pada waktu sebelum malam hari. Ini adalah untuk ha, menceritakan Abu Al-Mas'udi mengatakan hijabnya adalah cahaya ataupun api seandainya hal itu disingkapkan cahaya keindahan wajahnya akan bakar segala sesuatu yang dijangka oleh pandangan ini menceritakan tentang kehebatan Allah SWT dan Allah tidak boleh disamakan dengan makhluk tak boleh difikirkan apa sahaja yang terlintas dalam fikiran kita tentang Allah maka Allah berbeza daripada apa yang terbayang itu itu kata para ulama' dalam akidah kemudian Abu Ubaidah membaca An-Burika Manfina Yuwaman haulaha bahawa telah diberkati orang berada keliling api itu iaitulah Nabi Musa AS, para malaikat ma yang ada di situ wa subhanallahi rabbil alamin maha suci Allah Tuhan sekalian alam iaitu melakukan apa yang dikehendakinya tiada satu pun yang dapat menyerupainya tiada satu makhluk yang mengetahui ilmunya maha tinggi Allah dan inilah kata-kata yang terbit dari mulut Nabi yang sangat mulia Nabi Musa AS kemudian datang firman Allah Ya Musa innahu anallahu al-azizul hakim Wahai Musa, sungguhnya akulah yang maha perkasa lagi maha bijaksana Iaitu diberitahu bahawa yang mengajak bicara dan berdialog dengannya adalah Rabb Allah yang bersifat dengan al-aziz Maha menundukkan segala satu maha bijaksana dalam segala buatan dan tindakannya Kemudian Musa diperintahkan untuk melemparkan tongkat di tangannya Untuk menampakkan satu bukti yang nyata bahawa dia yang maha mengkehendaki berkuasa atas segala sesuatu kalau kita pelajari nama-nama Allah ni tuan-tuan asmaullahi husna kenapa di sini keserasian untuk menyatakan perkataan uh, aziz jadi perkataan aziz ini kata para ulama contohnya seperti Alim Imam ghazali nyatakan bahawa aziz ini datang daripada perkataan kalau kita perhatikan sama ada ya uzu ataupun ya azu ataupun ya izu ha, ni bahasa Arab ni eh? kalau kita kata akala yakulu dia wazan dia fa'ala yaf'ulu kalau jelas, saya yajrisu wazan dia fa'ala yaf'ilu kalau contohnya apa lagi uh, lain yang kita gunakan uh, uh, fa'ala fa'ala yaf'ulu fa'ala yaf'alu fa yaf ini adalah uh, wazan dalam bahasa Arab tapi kalau kita sebut aziz dia meliuk per tiga sebab ada ya'izu ataupun ya'uzu ataupun ya'azu kata para ulama dalam bab contohnya dalam mu'jam al-wasid kalau kita lihat perkataan ya'uzu ni merujuk kepada mengalahkan ya tapi kalau sebut perkataan ya maknanya yang duru perkara yang jarang-jarang berlaku perkara yang sangat sedikit tidak ada tamsilan sepertinya kemudian kalau sebut perkataan ini, ya azu atau zan yafalu ia merujuk kepada menguatkan hingga tidak dapat dibendung tak dapat untuk diatasi jadi bila menyatakan perkataan nama Allah ini dengan Al-Aziz, maknanya segala Uh, sifat yang dinyatakan dalam penggunaan bahasa Arab itu seperti disebut oleh mujam al-wasit sama ada ya'zu ya yaizu Ya'azu, Ya'azu, yaizu ya'uzu ya ya semuanya ada pada perkataan aziz iaitu Allah Subhanahu wa taala iaitu Allah tidak dapat dikalahkan Allah tak dapat diatasi Allah tiada tolok bandingnya dan Allah yang maha mulia kalau kita bercakap dengan orang Arab innaka aziz alayya engkau ni memanglah jarang-jarang aku jumpa kawan yang baik macam kau ya azizati ya azizi Wahai, macam kata kita guna ya Habibilah Maknanya, sangat aku sayangi kau punya kebaikan ni Aku tak boleh nak balas Begitulah orang Arab gunakan dalam usul mereka Jadi kata Imam Ghazali bagi menetapkan nama Al-Aziz ni Kata Imam Ghazali Nabi Muhyiddin Perkara tiga syarat yang patut dipenuhi untuk mendapat Memiliki sifat Aziz yang ada pada satu zat itu Contohnya pada Allah dan tidak layak dikongsi oleh manusia Kerana berkumpulnya, yang pertama sekali Peranan yang sangat penting dan tiada siapa yang dapat mainkan peranan itu melainkan dia tak lain tak bukan Allah lah yang kedua peranan yang di, yang sangat diperlukan semua orang memerlukan kepadanya tiada tidak lain tak bukan Allah juga yang ketiga sulit untuk diatasi sulit untuk disentuh sulit untuk diraih jadi ini merupakan uh, satu nikmat bila kita mengetahui kelebihan yang ada pada Allah SWT segala kelebihan yang kita nak ada padanya Kalaulah kita bandingkan dalam kehidupan kata Imam Ghazali. Contohnya seorang perempuan ada suami. Suaminya seorang yang mendengar katanya, membantunya, meringankan kerjanya, memenuhi segala keperluannya, mampu bagi duit kepadanya. Allah lengkap, perfect tapi tentu ada kekurangan walaupun macam mana hebat seseorang suami bahkan pujangga mengatakan oleh kerana engkau berkahwin dengan seorang lelaki yang berusaha nak jadi macam Sayyidina Ali Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Osman Sayyidina Abdul Rahman Auf tapi tak mampu untuk mengambil walaupun satu peseratus daripada yang ada pada mereka dan kau pun kena ingat wahai isteriku, kau engkau taklah sehebat Fatimah engkau taklah sehebat Aisyah engkau taklah sehebat Khadijah memang tidak ada langsung sifat-sifat yang mampu engkau contohi macam mereka hanya sikit-sikit saja. maka kita berpadalah dengan apa yang ada jadi kalau sesuatu manusia yang ada keliling kita Sama ada suami ke, isteri ke, ayah ke Kalau kita belum berkahwin, ayah kita Menuhi segala keperluan kita pantang Minta duit saja tentu dia akan bagi Segala keperluan dipenuhi Maka bayangkan Allah SWT Yang memiliki segala-galanya tuan-tuan Jadi dalam kehidupan ni Bila kita melihat keliling kita itu boleh jadikan Sebagai ukuran untuk membantu kita faham Setakat itu sahaja kehebatan yang ada pada Allah Kata Imam Ghazali Jadi kata Imam Ghazali ada satu Kalau kita lihat perkataan Aziz ini kalau kita perhatikan dalam makhluk contohnya matahari matahari adalah satu yang bersifat aziz ada sikit sifat aziz padanya yang memberi manfaat tidak ada siapa yang boleh menandinginya ha, tapi tidak sulit uh, untuk orang menyaksikannya jadi kita tidak layak menamakan matahari itu sebagai aziz kerana sifat aziz izah itu ya azu ya izu ya uzu itu tak lengkap pada matahari gitu juga pada suami kita ke pada ayah kita dia tak lengkap. Kita boleh menggunakan nama itu meminjam daripada nama Allah tetapi tidak akan sama dengan sifat aziznya Allah Subhanahu taala kata Imam uh, Al-Ghazali dalam Ihya middin Jadi uh, ketiga unsur yang nyatakan ini menunjukkan kepada kesempurnaan Allah Subhanahu taala dalam masa yang sama menunjukkan kepada kekurangan dan keaiban kelemahan yang ada pada makhluk. Jadi tuan-tuan itu sebab kalau kita perhatikan dalam surah Fatir nanti ada kesempatan kita baca surah Fatir Allah SWT menggambarkan man kana yuridu al-izzata falillahil izzatu jami'a siapa yang nak sifat aziz pada Allah ni semuanya aziz itu milik Allah SWT Apabila anda rapat dengan Allah Allah akan bagi sedikit izzah itu dalam diri anda Eh bila anda berusaha untuk menjadi orang yang mulia mengikuti perintah Allah maka anda adalah orang yang paling mulia sebenarnya anda meminjam sedikit sifat Allah Subhanahu Taala kemudian Allah menyatakan lagi Ya Musa innahu anallahu al-azizul hakim semuanya akulah yang maha perkasa lagi maha bijaksana hakim ni telah saya huraikan kepada tuan-tuan seperti kata Imam bin Jauzi dalam tafsirnya merujuk kepada banyak perkara ia ya, merujuk kepada kalau kita perhatikan hakim hikmah, hukum kalau mahkamah tempat dibuat keputusan yang uh, cuba untuk meraihkan semua orang keputusan yang paling baik, yang paling adil dari seorang yang bijaksana namanya hakim kalau orang itu diberikan hikmah namanya hakim atau wazan fa'il tapi kalau yang bekerja di mahkamah itu namanya hakim hakim wazannya fa'il dia memutuskan hukuman jadi, hikmah ni difahami oleh kebanyakan para ulama' yang merujuk kepada sifat Allah juga dipinjamkan kepada manusia dalam setengah-setengah keadaan. Iaitu, kalau kita nak fahami mak maksud hikmah ni, ia mengetahui satu yang paling utama daripada segala sesuatu yang paling tepat. Ha, tentuannya, paling tepat. Mungkin ada perkara yang baik, tapi perkara yang lebih baik ada yang yang bagus tapi yang mana yang lebih bagus lagi jadi perkataan hakim ni mana orang yang bijaksana yang dapat buat kusan dekat dengan tepat tak mampu tepat macam Allah tapi dekat dengan tepat maka orang itu dipanggil dengan hakim jadi hikmah ni juga dimaksudkan sebagai satu yang bila digunakan menghalangnya terjadi satu kemudaratan satu kesulitan maka itu sebab dipanggil dalam bahasa Arab hakamah hakamah ni maknanya tali yang memegang unta tali yang memegang kuda Hakamah ni makna tali kendali tu apa dipanggil? Ha, apa dipanggil? Saya pun tak kerti. Tuan macam steering lah. Kalau kita menaiki kereta, maka dipanggil hakamah tun. Hakamah ni berarti dengan sebab tu kita dapat mengelakkan daripada kuda ni pergi ke tempat yang tak sepatutnya, kuda ni lagi pada arah yang salah, ataupun binatang tunggangan yang lain, ataupun kenderaan kalau dipanamakan sebagai steering, maka dia akan menyelamatkan kita daripada pergi ke tempat yang salah kata al-imam al-biqa'i dalam Durar juga satu tafsir yang sangat menarik saya wasiat kepada para ustaz yang ada dalam kuliah ni, supaya kita rajin baca tafsir al-biqa'i al-imam al-biqa'i ni ketika dia mengekspreskan, artikulatkan pandangannya itu, tentang kesenamungan ada antara surah dan juga ayat-ayat sampai dapat uh, pen penentangan daripada ramai orang, sampai beliau dipenjarakan ini kerana seorang manusia yang mencari dalam hidup satu kelainan daripada orang lain tuan-tuan ni, -tuan, eh? bukanlah yang menungkar arus tapi mencari satu kelainan memberi pandangan luar kotak mengkaji satu yang benar-benar bukan mencari gaduh dengan orang bukan itu perkara lain mencari gaduh dengan orang ni masalah lain tuan, -tuan. menunjukkan kesombongan dan sebagainya tapi tidak Imam Bukhari ini ketika dia membuat tafsir bernama Nazrul fi Tanasubil Ayat wa ni mendapat perentangan daripada ramai orang sampai mengakibatkan beliau telah pun diheret ke penjara dikatakan sesat dan sebagainya jadi Imam Bukhari mengatakan bahawa hakim adalah seorang kalau dalam sifat kemanusiaan dia sepatutnya memiliki pengetahuan terhadap tindakan yang diambilnya, sehingga dia mempunyai satu keyakinan diri yang tinggi dan bukan berasaskan kepada cuba-cuba. Ha, ini merupakan sifat hakim, hakim ataupun hakim yang buat keputusan. Kalau kita perhatikan dalam Quran, kebanyakan sifat Allah bila disebut hakim ini, hakim di di dia dikaitkan di ataupun dikembarkan ataupun di bawakan bersama dengan Al-Aziz Azizun Hakim, ini bertujuan untuk menunjukkan bahawa segala ketetapan yang diambil oleh Allah, yang dibuat olehnya pastilah dilaksanakan yang mana Allah Taala berkuasa untuk melaksanakan tanpa ada siapa pun dapat menghalangnya daripada melaksanakan, menjalankan menetapkan, menetapkan satu keputusan itu dan keputusan Allah ni hikmah keputusan Allah ni hikmah walaupun orang itu jatuh sakit semua orang sedih, orang tu berada di hospital orang tu meninggal dunia kalau keluarga itu gagal ditipu orang kita nampak semuanya perkara itu macam kezaliman tetapi ia ketetapan Allah yang pasti di sebaliknya ada hikmah bila kita tatap dan kita kaji jadi itu tujuannya kalau kita lihat uh, dirungkaikan ataupun dikaitkan ataupun dikembarkan ataupun diserasikan ataupun diselangkan ataupun di apa istilahnya Sentiasa perkataan nazi hakim itu tidak dipisahkan dalam banyak pendekatan ayat-ayat Quran bila kita perhatikan bagi merujuk kepada kuasanya Allah dan hikmahnya dalam segala keputusan yang dibuatnya. Kata Imam Ibn Ashur dan tafsirnya Tahrir wa Tanwir Ayat ini bertujuan menguatkan hati Nabi Musa sekaligus mengisyaratkan kepada baginda tentang Allah telah milihnya menjadi Allah menjadi Nabi dan Rasul bahawa Allah akan mendukungnya. Kamu jangan bimbang wahai Musa kamu akan menjadi seorang manusia yang mulia yang tinggi kedudukan kerana yang meninggikan kau adalah aku tindakan kau semuanya akan tepat wahai Musa kerana di sebalik tindakanmu adalah wahyu daripada aku yang Maha Bijaksana wahai Musa dan tidak kurang pentingnya juga agar baginda mengetahui bahawa apa yang dilihat dan dialaminya mula dari api kemudian kalam Allah dengannya kemudian perubahan tongkat menjadi ular ini semua adalah bukanlah satu benda yang aneh dalam hikmahnya ilmu Allah, luasnya ilmu Allah, maha perkasanya Allah, itu hanya satu perkara yang kecil padanya. Jadi tuan-tuan rahmati -tuan dan dikasihkan kemudian datang ayat yang kita bincangkan pada kali ini wa alqiyasak falamma ra'a tahtazu ka'anna wa jan wa lam mudbir yu'aqib Kemudian Allah telah pun uh, menyuruh Nabi Musa alaihissalam untuk mencampakkan tongkatnya ha, iaitu dia beritahu kepadanya mengajak kepada bicara dan berdialog dengannya kita akan lihat dalam surah Taha bagaimana bicara Allah dengan Nabi Musa ni Allah tanya satu Nabi Musa jawab panjang wa tilka bi Musa qala ya asaya tawakkau biha wa biha ala ganami wa liya fi amari ukhra Allah tanya satu Musa ni menjawab panjang kerana nikmatnya munajat dengan Allah nanti kita akan lihat dalam surah Taha jadi dalam hidup ni orang beriman merasa seronok munajat dengan Tuhannya ketika dia bercakap dengan orang-orang besar, orang-orang penting, orang musyawir penting itu mungkin tak beri perhatian kepada kata-katanya. Tapi Allah yang memiliki segala kerajaan Jabarut Samalakut, memiliki segala azamah kemuliaan Allah sudi untuk mendengar kita yang tak datang bertemu dengan Allah. Kalau kita perhatikan uslub Al-Quran ketika para anbiya' bermunajat kepada Allah, sangat banyak jawapan yang uh, mereka bercakap dengan Allah bagi menampakkan kemanisan, keseronokan, kelazatan beribadah kepadanya. Itu sebab salafun salih, para ulama salafus salih berkata, Kalaulah para raja, orang-orang besar, orang berpangkat, ahli politik, orang-orang kaya mengetahui apa yang uh, kami alami ketika munajat dengan Allah pada waktu malam kelazatannya, tentulah mereka akan la jaladu nabi suyuf. Tentulah mereka akan bunuh kami kerana apa yang mereka cari uh, kebahagiaan pada harta yang banyak kemewahan, kehidupan yang berpoyo-poyo seperti itu disangkakan padanya ada kebahagiaan tidak, sebenarnya kebahagiaan itu telah direbut oleh kami, dimiliki oleh kami mereka tak dapat secubit pun sekelumit pun daripada apa yang kami nikmati itu inilah kehebatan bila seseorang diberikan peluang untuk munajat dengan Tuhannya jadi dalam ayat ini Allah memperkenalkan dirinya kepada Nabi Musa kita dapat lihat dalam bentuk komunikasi Quran menceritakan satu perkara ada tiga uslub tuan-tuan ni asalib As Al-Quran fil Muhawara dalam hiwar komunikasi Quran pertama Allah menceritakan satu perkara di atas lisan makhluknya contoh Allah menceritakan tentang Uh, Nabi Ibrahim uh, berkata Allah bawakan kisah itu menggambarkan apa yang Nabi Ibrahim kata Allah bawa kisah menceritakan apa Iblis laknatullah berkata Allah bawa dalam Quran ala lisan makhluk Allah bawa kisah itu bagi kita baca untuk kita fahami itu bahasa Al-Quran yang Allah turunkan wahyukan tapi ia menggambarkan dialog yang berlaku daripada makhluk kepada Tuhannya satu masa sebelum kita kisah Nabi Daud ke, kisah Nabi Sulaiman ke, kisah Nabi Musa ke, kisah Nabi Ibrahim ke, kisah Iblis ke, maka itu merupakan kata-kata mereka dengan Allah Allah bawa dalam Quran. Itu uslub uh, hiwar uh, ataupun uslub bercakap yang ada dalam Quran yang pertama. Yang kedua, Allah mengajar manusia untuk berkata seperti itu. Kita dapat lihat dalam Al-Quran contoh-contoh yang uh, Allah gunakan. Bila Allah SWT uh, mengajar kita untuk menyebut sesuatu perkara-perkara Uh, tentang doa sebagai contohnya bila kita berada dalam kesahan Allah menceritakan tentang Nabi uh, Nabi Yunus dalam perikan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin maka itu merupakan ungkapan Nabi Yunus dan Allah i'tiraf yang merupakan satu doa yang kamu kena baca macam kita melihat dalam surah al-fatihah Alhamdulillahirrabbilalamin ar Allah memberi kepada kita ucapan-ucapan itu lafaz-lafaz yang indah itu surah yang sangat hebat itu untuk kita baca dan kita ikut balik semula bacaan tersebut dan ia merupakan syarat sah maya contohnya tuan-tuan ulama -tuan, -tuan ada ayat yang Allah menceritakan tentang dirinya tentang zatnya yang mulia jadi tiga bentuk komunikasi yang dapat kita lihat dalam Quran kemudian cerita pun merupakan Allah bawakan kisah makhluk bercakap dan Allah cerita dalam Quran kisah tersebut untuk kita faham bahasanya bahasa Allah tapi ia menggambarkan satu dialog yang berlaku di antara makhluk dengan Tuhannya tuan-tuan faham ya? Eh? yang kedua ia merupakan doa yang Allah wahyukan kepada Nabi-Nya untuk kita ucapkan untuk kita bacakan subhanallahi asra bi'amri'la ilamina masjidah ramil masjidah aqsa Allah Ta'ala mengajar kita untuk mengucapkan kalimat tasbih Alhamdulillah allazi anzaala 'ala 'abdihi kitab Jadi Allah mengajar kita untuk mengucapkan kalimah hamdalah. Tapi yang ketiga adalah ayat yang bersifat penceritaan tentang zatnya yang mulia. Jadi kita dapat lihat dalam ayat ini ketika Allah Taala menyatakan kepada Nabi Musa alaihis salam untuk kita lihat innahu anallahu al-'azizul hakim. Sungguhnya aku adalah Allah yang maha perkasa lagi maha bijaksana ini ha, tiga bentuk uh, dialog yang kita dapat lihat dalam Al-Quran, kata Syaitan Tantawi tuan-tuan, kata Imam Muhtarir Syarawi begitu juga kata beberapa orang di tafsir yang lain, kemudian bila Allah menyatakan kat sini, menyuruh Nabi Musa untuk mencampakkan tongkat dan ketika itu ia menjadi ular kata Imam Muhtarir Syarawi yang tafsirnya mengapa Allah tidak jadikan tongkat itu jadi pokok, kerana tongkat itu bangsanya kayu, kayu ini dia berkaitan dengan pokok mungkin kenapa tak jadi sebatang balak ke atau kayu yang besar ke tumbuh pokok di depan Nabi Musa AS ke kenapa tak buat begitu tapi Allah nak menunjukkan kuasanya yang bersifat aziz tadi ni inahu anallahu al-azizul hakim aku mampu untuk lakukan perkara yang kau tak terfikir wahai Musa daripada tongkat itu tiba-tiba datang sifat ke kehayawanan dalamnya datang sifat binatang dalamnya lalu ia pun hidup di depan kamu bagi menunjukkan sifat aziz aku dan juga hakim aku itu aku mampu menjadikan segala benda kerana aku Allah Allah ni kalau kita belajar bahasa Arab dalam perkataan ila al ila nasbu al ila al ila susah maka jadi Allah dan dia merujuk kepada nama Allah SWT yang paling mulia nama-nama lain itu merupakan sifat-sifat kesempurnaan terhadap uh, terhadap Allah itu sendiri zat yang tinggi lafzul jalalah yang mulia ini jadi bila uh, sekelumit daripada hikmah dan kemuliaan dan keagungan keperkasaan aku ialah Aku membantu kamu dalam dakwah ini dengan mukjizat, iaitulah tongkat kau ini akan menjadi dalil bukti betapa musuh-musuh kau yang kau dakwah nanti akan mengalami kesukaran bila engkau membuktikan dengan mukjizat-mukjizatmu. Mereka akan mengakui kebenaran perutusan Wahai Musa AS. Jadi dalam ayat ini, kalau kita lihat tuan-tuan, bila Allah gunakan tahtazu, ka'annaha janung wala mudbira wala yuqib bila uh, tongkat itu bertukar menjadi ular ayat ini merujuk kepada janun janun ni kata sesengah para ulama tafsir contohnya Imam Al-Asfali dalam Muradad ia merujuk kepada uh, bukan jin ya eh? ia merujuk kepada janun ini mufrad kepada perkataan yang disebut jinan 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 ni makna ular jantan ada pula yang mengatakan ular kecil ular-ular -ula yang kecil jadi kita akan perhatikan dalam usul Al-Quran satu kali Allah menyebut ka'naha janun yang merupakan ular kecil kemudian jadi hayyatun ular besar thubanun ular yang sangat besar kerana pertama kali Allah menukarkan tongkat di tangan Musa itu menjadi ular tentulah ia merupakan saat pertama waktu pertama mukadimah untuk perkenalan tentulah tidak wajar untuk ditukar terus ular itu menjadi ular besar terkejut Nabi Musa alaihissalam nanti umpama naga besarnya tidak sesuai tuan-tuan ni Allah sekalian maka ini adalah sesi pengenalan Allah membuktikan kekuasaannya keperkasaannya menukar tongkat itu menjadi ular-ular -ula kecil supaya Nabi Musa tahu betapa berkuasanya Allah pada masa akan datang ia akan bertukar menjadi mengikut keadaan keperluan ini adalah satu pendekatan Quran kalau kita perhatikan tidak ada tanakud tadarub dalam Al-Quran ni tidak ada percanggahan tidak ada persisihan semua itu merujuk pada kondisi mawakif mawkif yang berbeza-beza suasana masyhad masyahid yang berbeza-beza suasana berbeza-beza maka ia memerlukan penyelesaian berbeza-beza Bangkali kalau datang bertemu dengan ahli yang datang dari selatan Mesir, Mesir dulu besar daripada Mesir Utara sampai ke Sudan itu, itulah Mesir zaman dahulu. Tentulah ular di selatan itu di tempat-tempat yang banyak sungai, ularnya lebih besar tuan-tuan maka Nabi Musa AS akan datangkan ulahnya sebesar naga manakala di Iskandaria ulah tedung yang terkemuka maka Nabi Musa AS ketika berjumpa dengan lisir yang dibawa oleh, oleh Fir'aun datang bertemuannya maka ulah, ulah yang sesuai untuk membaham ulah-ulah ulah yang datang pada Iskandaria itu jadi ini sebut Imam Mutawli Syarawi beliau merupakan seorang pakar tafsir dari Mesir dan penjelasannya saya lihat yang paling munasabah untuk memahami kenapakah Allah menggunakan perkataan ulah ni pun merujuk kepada banyak variasi jadi kita pun dalam dakwah kena ada variasi ya tuan-tuan kena bijak macam mana kita nak jadi apa yang bijak kalau kita tidak membaca sebagai contohnya ha, kan macam mana kita nak membetulkan anak-anak kita kalau kita tidak memiliki sakafa ha, tidak memiliki ilmu pengetahuan tidak memiliki latar belakang ilmu you stop reading you stop leading orang putih kata kau stop membaca kau tidak akan jadi pemimpin eh tuan-tuan hati, hati dan dikasian jangan lupa bagi tuan ni berbayar ha uh, cik-cikgu yang ada dalam grup uh, tafsir kita ni minatasi ni jangan lupa untuk melihat buku-buku yang diterbitkan di terger biru buku-buku latihan buku-buku latihan topikal yang tulis guru-guru pakar guru-guru kanan eh ni di sini ada staf-staf terger biru yang sangat setia Safwan, Puan Intan, Farid Nizan Faizal Ya, Encik Murad, ramai pegawai-pegawai yang sudi membantu tuan-tuan Di mana tuan-tuan berada, -tuan, di Perak ke, di Penang ke, di Johor Semua ada pegawai-pegawai kami yang bertugas insyaAllah eh. Jadi terima kasih kepada Zazan Travel kerana penajaan kuliah kita Tuan-tuan anda yang minat untuk melakukan korban akikah Kami ada aa, membuat, menjalankan aktiviti amal ini Di Syria, di Mekah dan juga di Afrika, di Sudan khususnya eh. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian bila kita lihat kepentingan untuk kita belajar, membaca. Contohnya, anak kita nak pergi ke sekolah sekarang, kita pun ketakutan dengan keadaan yang berlaku, wabak yang belum selesai, mudah-mudahan Allah pelihara mereka. Eh. Anak kita pergi ke interview. Tuan-tuan, ada, tuan-tuan tahu tak ada doa-doa tertentu yang Nabi anjurkan kepada kita untuk membimbing anak? Cerita tentang kepentingan membaca, tuan-tuan. Lah, Semuanya ada bekalan uh, daripada Nabi SAW, panduan yang Nabi kemukakan bila anak kita nak pergi waktu macam sekarang yang kita takut anak kita pergi interview sebagai contohnya keluar universiti melalui tempat kerja hmm. ya anak perempuan kita dipinang orang tuan-tuan tahu tak mautif suasana macam ni memerlukan doa tuan-tuan sekurang-kurangnya kan tuan-tuan ketika kita hantar anak-anak kita untuk interview ke untuk masuk sekolah semula dan suasana hmm. sekarang ketika ada orang datang nak minang puteri kita contohnya amalkan doa ni tuan-tuan doa ketika disebut dalam kitab Askarul Azkar oleh Imam Asyuti ini ringkasan daripada kitab Al-Azkar Nampak eh? Azkarul Azkar Pada muka surat 155 Ini berkaitan dengan Nabi Musa AS Yang ketakutan melihat berjumpa dengan Allah kali pertama Menerima wahyu Ketakutan Maka anak-anak kita melalui situasi seperti ini Bacalah doa ni tuan-tuan Pendek je doa ni Tiga rangkap je Alhamdulillahiladzi nasarak Wa a'azak Wa akramak Alhamdulillahiladzi Nasarak wa a'zzak wa akramak ah ha, berikut bini eh alhamdulillahillazi nasaraka wa a'zzaka wa akramaka kalau anak kita perempuan Allah alhamdulillahillazi nasaraki wa a'zzaki wa akramaki mudah-mudahan anak kita tegar imannya kuat semangatnya dapat bantuan daripada Allah dalam apa yang dilakukan selamat ada penyakit-penyakit bahaya ok tuan-tuan, saya jazahkan tuan-tuan doa ni pendek saja, Alhamdulillah ilazi berikut, Alhamdulillah ilazi Nasarak wa a'azak wa akramak Allah pendeknya, riwayat Ibn Sunni eh? Alhamdulillah ilazi Nasaraka wa a'azaka wa akramaka Ya Allah, Alhamdulillah, syukur bagi Allah yang membantumu, wahai anakku memuliakan kau, wahai anakku dan meninggikan kedudukanmu ya okay? yeah? azzaka tadi perkataan aziz yang saya ajar pada tuan-tuan kan aziz maknanya Allah memuliakan kau mengangkat darjatmu mudah-mudahan memuliakan kau dapat suami yang baik dapat bekerja di sini be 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 belajar kat sini selamat daripada penyakit-penyakit bahaya Allah muliakan kau Allah selamatkan kau boleh tuan ha, pendek je ha, mudah-mudahan Ustaz Syafiq Murad dapat titipkan doa ni untuk sekalian yang hadir Alhamdulillah Hilazi نصرك وأعزك وأكرمك الحمد لله الذي أعزك ونصرك نصرك وأعزك وأكرمك الحمد لله الذي نصرك وأعزك وأكرمك كلا برمبوان الحمد لله الذي نصرك وأعزك وأكرمك Uh, cuba hafal eh. Anak kita nak pergi ke sekolah sekarang, kita takut. Anak pembawa kita dipinang orang. Pinang pula orang jauh. Kita pun tak tahu asal-usulnya. Kan? Anak kita nak pergi interview. Ya Allah, banyaknya pedoman daripada Nabi kita SAW eh. Di, baca daripada buku Askarul Askar oleh Imam Asyuti eh? uh, bagi tuan-tuan yang belum memiliki, saya galakkan untuk memiliki kitab yang kecil, nipis tapi manfaatnya sangat besar ni eh? bagi tuan-tuan yang nak rujuk ni adalah terletak pada muka surat 155 yang ada di kitab ni eh? 155 ha. lazman syahra salah idea tu Alhamdulillah lazi nasaraka sat nasaraka ha, eh nasaraka ni bawah ni betul ha, Nurul fahida, Alhamdulillah lazi nasaraka wa azaka wa akramaka boleh eh ha, sekali lagi Ustaz Syabit Murad masukkan insyaAllah dengan baris. Alhamdulillah Ustaz masukkan dengan baris. Tolong Ustaz. Eh? Jadi balik kepada cerita Nabi Musa AS ni tadi, Allah berkenalan dengannya, memberi kepadanya sokongan, memberi kepadanya keyakinan, maka memberi kepadanya mujizat. Kali pertama ular itu hanya merupakan ular kecil yang macam peleset sifatnya, tangkas geraknya, apa pantas geraknya. Ya, jadi Nabi Musa pun jadi takut. Dalam ayat ini mengatakan Nabi Musa pun wala mudbira wala yuaqib maka antara makna yang dikemukakan di sini adalah lari, berpaling terkejut mudbiran ni kalau kita belajar perkataan bahasa Arab datang perkataan dubur dubur ni orang Melayu sebut macam perkataan hina tapi perkataan dubur dalam bahasa Arab ini berarti ba'd di belakang eh, okay? jadi kalau sebut dubur as-salah Nabi yang mengajar kita selepas salat berdoa contohnya selepas salat ada zikir-zikir tertentu jadi ini yang disebut sebagai perkataan dubur jadi mudbiran Nabi Musa AS berpusing ke belakang takut terkejut kerana tak boleh bayangkan fikiran tongkat yang sifatnya jamat mati itu kuku, beku dan juga uh, jumut itu tiba-tiba ia bergerak menjadi bukan saja di depan mata menjadi ular walaupun ular itu kecil tapi sifat kebinatangan yang muncul pada tongkat itu mengejutkan uh, beliau AS baginda AS dan perkataan ini datang perkataan akib akib ni belajar bahasa Arab akab maknanya tumit dalam hadis mengatakan wailul lil aqabi minan nar. Ramai orang mengangkat semayang tak basuh tumit dengan betul, tak diratakan air di situ, maka baginya kecelakaan kerana sembahyangnya tidak sah bila wuduknya tidak sempurna. Jadi aqib ni perkataan maksudnya adalah tumit. Jadi bila kata yuqib Ya, bahagian belakang tapak kaki kata ini mengandungi makna mengarah ke belakang dan demikian menggambarkan upaya bersungguh-sungguh Nabi Musa untuk lari kerana keadaan itu sangat mengejutkan baginda tak pernah melihat tak pernah berjumpa kegerunan yang berlaku membayangkan kalau menimpa satu terhadapnya di situ isinya dan adakah dengan anak-anaknya di situ siapa yang nak... jadi perasaan-perasaan itu berbau dalam diri menyebabkan usaha berlari meninggalkan tempat itu kerana terkejut melihat apa yang berlaku di hadapannya baginda berlari sekuat tenaga dapat kita faham dalam ayat ini di mana baginda melihat tongkat menjadi ulah benda yang tak terfikir dalam benak fikiran sesorang manusia Kemudian Allah mengingatkan Nabi yang mulia ini dengan berkata Bila Allah menyatakan kepada Nabi Musa AS Ya Musa la takhaf Inni la yakhaf uladaya al-mursalun Wahai Musa jangan takut semuanya aku tidak ditakuti semuanya sungguhnya Janganlah kamu takut Sungguhnya orang jadi rasul Tidak patut takut di hadapanku Kata Abu Sa'ud dalam tafsirnya Al-Imam Abu Sa'ud ni ada tafsir yang sangat menarik Tuan ni eh? Ini ada di tangan saya untuk saya baca kepada tuan-tuan tuan-tuan dapat seronok dengan bahasa Arab eh jadi bila dikatakan di sini fa inna yuadulu ala nafil khawf anhu mutlaqan lakin la fi jami'il awqat bal hina yuha ilaihim ka waqtil khitab fa innahum hina idzin mustaghr fi mutala'ati shu'unillah azza wa jal wa la yakhthur bi balihim khawfun min ahadin aslan wa amma fi sa'il al ahyan fa hum akhwafun nas minhu subhanahu أو لا يكون لهم عندي nabi, سوء Nabi-Nabi merupakan golongan yang paling takut kepada Allah mereka atqa atqa na lillah mereka merupakan orang paling takut kepada Allah tapi dengan konteks takut di sini takut kepada makhluk yang Allah buang daripada hati nabinya Musa alaihi salam kerana nanti aku akan berikan kepadamu sifat aziz yang ada pada aku hakim yang ada pada aku kerana engkau nabi aku kita tahu nabi-nabi Allah ni bersifat dengan sifat-sifat yang sangat mulia paling kurang pun sidik amana tablik tablik fatana itu juga perkataan aziz macam nabi kita sallallahu alaihi wasallam seorang pemberani yang luar biasa para sahabat berkata iza shaddal ba's kunna ihtabaina bi ketika berlaku perangan yang sangat menakutkan maka kami kadang-kadang ketakutan lari semua orang bertempiaran ada yang berbenting di belakang Rasulullah yang mendapat perlindungan daripada Rasulullah surah umpama kita kebal Nabi-Nabi Allah semuanya pemberani merupakan golongan yang sangat mulia akhlaknya tak takut pada siapa, melainkan kepada Allah jadi maksud takut di sini bukan takut mereka tak takut tak takut kepada Allah bukan maksudnya tidak takut kepada Allah dan berarti kata tidak bertakwa, tak dalam konteks takut kepada makhluk yang Allah tunjukkan di depannya perbuahan berlaku kepada tongkat itu tadi jadi kata alimah Abu so al, dan tafsirnya Nabi-Nabi merupakan orang yang paling takut kepada Allah tak ada siapa menafikan perkara itu Paling bertakwa kepada Allah Tapi dalam konteks bila turun wahyu Mereka paling cinta dengan Allah Mereka tak takut apa pun melainkan kepada Allah Jadi tongkat yang betulkan -betul menjadi ular itu Pun tak ditakuti mana-mana Nabi sebenarnya Selepas mereka melihat kuasanya Allah SWT Tapi hakikatnya mereka mempunyai paling bertakwa kepada Allah Itu kata al-imam Abu Suawid al. Tafsirnya menarik untuk kita baca tentuannya Jadi kemudian dalam ayat ini Bila Allah menyatakan La ya khaw ladaia mursalun. Yimukan pengajaran daripada Allah kepada Nabi Musa agar menguatkan hatinya menghadapi situasi gawat dengan penuh kewibawaan. Ini yang dinyatakan tadi. jadi penggal ayat ini tidak menyebut objek ketakutan dengan demikian ia mencakupi segala faktor yang dapat menimbulkannya seperti peralihan tongkat menjadi ular. jadi siapa yang berada di sisi Allah dalam penjagaan Allah ma'iyatullah ini disebut dalam ilmu tasawuf maka dia tidak perlu takut kepada sesiapa pun melainkan kepada Allah sahaja kata Imam Ratib Nabulisi dan tafsirnya Tadabur ayat quran kalaulah kita duduk di satu tempat yang mana kita punya hubungan yang baik dengan pemimpin pemerintah maka tiada siapa berani kacau kita oi fulan jangan kita sentuh dia dia baik dengan raja dia nak apa pun raja bagi jadi kalau seseorang itu punya hubungan yang rapat dengan Allah tentulah melipat ganda penjagaan pengawasan pemeliharaan kesempurnaan Allah itu dia berikan sedikit padanya pun dah mencukupi Dan tidak ada sedikit pun rasa takut dalam dirinya terhadap manusia kepada makhluk Itu yang dimaksudkan oleh Allah SWT Jadi pengalaman Nabi Musa ini adalah pengalaman pertama Jadi firman Allah di sini merupakan pengajaran buat baginda Adalah wajar sebagai manusia walaupun Nabi jika merasa takut Kerana itu merupakan pengalaman pertama Saya dah jelaskan tadi Maka baginda pun ketika itu tidak memiliki apa senjata untuk melerinya satu-satunya yang uh, yang dia ada hanyalah tongkat untuk membantunya. Tiba-tiba tongkat itu pun bertukar seolah menjadi ular yang menakutkannya. Bimbang akan keselamatan diri. Jadi Tuhan pun Allah Taala pun tidak tidak memberitahu kepadanya bahawa tongkat itu akan bertukar menjadi ular. Agaknya itulah menyebabkan Nabi Musa terkejut, takut melihat peralihan perubahan yang berlaku transformasi yang berlaku pada tongkat itu. Jadi ketakutan seperti ini adalah ketakutan manusia biasa dalam pengalaman yang pertama sehingga kemudiannya bila Allah telah masukkan dalam hati baginda sifat aziz sifat hakim yang daripada Allah dipinjamkan untuk nabi-nabinya maka ketakutan kepada makhluk hilang luput sama sekali kemudian Allah menyatakan illa man zalama thumma baddala husnan ba'da su'in fa inni ghafurur rahim tapi orang yang melakukan zalim kemudian dia menukar kezalimannya dengan kebaikan maka aku Maha Pengampun lagi Maha Penyayang ini adalah dipanggil dalam istisna istisna munqati kalau kita belajar bahasa Arab dipanggil istisna mutasil ada istisnad munqati ha, kalau kita sebut sebagai contohnya saya pergi ke masjid tak ada siapa pun kat masjid melainkan tiang je saya nampak ini namanya, it is, namanya isis namanya istisnad munqati tuan-tuan kena tiang tu bukan manusia tapi kita nak ceritakan tak ada orang kat masjid kita kata macam tulah kan saya pergi ceramah kat masjid tu lampu je banyak orang tak ada pun Lampu bukan kita kategori manusia tuan-tuan Kita nak kata sebenarnya tak ada orang datang ke masjid Jadi kita gunakan ayat seperti itu uh, faham tak? faham tuan? Uh, kalau kita kata pula semua orang datang melainkan Muhammad jadi itu dipanggil istisnat mutasil kerana Muhammad sebahagian daripada orang ramai tapi kalau kita sebut saya pergi ke tempat tu tak ada orang seorang pun yang ada tiang je tiang bukan manusia tuan, -tuan. maka itu dipanggil istisnat munkatik istisnat munkatik ni maknanya tak ada kaitan dengan selepas sebelumnya tiang dengan manusia tak sama maka dipanggil istisnat pengecualian yang tak ada kaitan yang tadi pengecualian ada kaitan tak ada, semua orang datang kecuali Muhammad Muhammad sebahagian daripada orang ramai sebahagian daripada ahli karya sebahagian daripada murid-murid ha, nampak tuan-tuan jadi dalam konteks ini kata para ulama ia merupakan mengkati um, itu dia tak ada kaitan dengan nabi-nabi yang Allah gambarkan ia adalah berkaitan dengan manusia jadi manusia bila mereka melakukan kesalahan mereka kembali kepada Allah bertaubat padanya Allah maha pengampun lagi maha penyayang ada juga yang mengatakan ini istisnad mutasil. Ini istisna mutasil ya, kaitan dengan Nabi Musa. Kerana Nabi Musa sebelum itu pernah melakukan kesilapan. Para ulama berbeza pandangan. Tentunya seseorang manusia sebelum menjantik menjadi rasul, apakah dia melakukan dosa ataupun tidak? Ini khilaf para ulama. Ini perbincangan kita sebut pada orang awam nanti orang awam banyak bantahannya. Saya bercerita pada tuan-tuan kena situ tuan-tuan ni pencinta ilmu, maka saya sebut pada tuan-tuan eh. Jadi ia merupakan perselisihan para, perselisihan para ulama. Kalangan mereka mengatakan bahawa seperti yang kita bincangkan dalam kuliah-kuliah terdahulu, ada kalangan ahli usul yang mengatakan manusia sebelum nanti menjadi rasul mereka melakukan kesilapan, mungkin melakukan dosa. Bila Allah nanti menjadi rasul, menjadi nabi, maka dia jadi maksum. Dia tidak lagi melakukan dosa. Ini pandangan sebahagian daripada para ulama. Ada pula yang mengatakan Sesiapa sahaja yang dilantik Allah menjadi rasul Sebelum dilantik pun Dia tidak melakukan dosa Jadi ada dua pandangan lah tuan-tuan eh? Bagi mereka yang mengatakan Nabi-Nabi sebelum dilantik menjadi rasul Mereka melakukan dosa Contohnya Nabi Musa Dia bunuh orang itu Dia bunuh orang itu Maka baginda AS pada waktu itu Belum dilantik menjadi Nabi Jadi perkara mungkar Yang dilakukan itu menyebabkan Allah Subhanahu ditakut kepada Allah lalu dia kepada pada Allah dan Allah menghapusnya seperti masuk dalam ayat ini kata al-Imam Abu Sa'ud so dan tafsirnya illam anzala ma thumma badala husnan su. fa inni ghafurur rahim seorang yang melakukan kezaliman menzalimi diri sendiri kerana Allah menggunakan perkataan menzalimi kerana orang yang buat dosa ini sebenarnya dia menzalimi diri sendiri kenapa bila dia menipu orang kat dunia dia ingat dia lepas kat akhirat esok dia kena benda menaka dia berhutang dengan orang dia tak nak bayar maka besok ke akhirat jadi beban baginya jadi dia menzalimi dirinya sendiri sepatutnya dia masuk syurga tapi kerana dosa yang dibuat di dunia menyebabkan dia masuk neraka ke akhirat jadi dia menzalimi dirinya sendiri siapa yang melakukan dosa kita kesian kepada dia kerana akhirat besok dia tertempat dalam syurga itu yang kita kesian itu yang kita tegur kan tuan-tuan faham kan jadi bila Allah sebut illa man zalama thumma badala husnan ba'da su' fa inni ghafurur rahim para ulama mengatakan ia istisna mengkatik tak ada kaitan dengan kisah Nabi-Nabi dan ada mengatakan dia istisna mutasil ada kaitan dengan Nabi-Nabi kenapa? kerana mereka berkata Nabi-Nabi sebelum lantik mereka pun buat silap mereka pun buat salah contohnya Nabi Musa AS membunuh orang itu ia perkara mungkar ia perkara salah lalu Nabi Musa telah bertawab pada Allah dan Allah ampunkan kerana ayat ini menjadi bukti bukan kepada manusia biasa kepada Nabi-Nabi tentulah lebih-lebih lagi Nabi-Nabi lebih -lebih Allah mengampunkan mereka Bicara ni payah nak faham Tapi saya yakin tuan-tuan faham eh Terima kasih Jamil Firdaus Dah masukkan uh, doa ni tadi Alhamdulillah nasaraka Ataupun nasaraki Wa azaki Wa akramaki Hadis dari Ibn Sunni Kita baca bila Melihat anak kita gelabah Anak balik sekolah Anak kita gelabah Ada orang pinang dia Anak kita gelabah Nak pergi interview eh? Kita baca doa ni eh? cerita Nabi Musa ni Yang ketakutan Ketika bertemu Datang Firman Allah kepadanya Allah berkata-kata dengannya Seperti yang telah kita bincangkan sebelum Sesuai dengan zat Allah Kita tidak menyamakan Allah dengan manusia Tak menyamakan Allah dengan makhluk Jadi untuk kita fahami perkara yang berlanjut Bila Allah SWT menyatakan kat sini Jadi tentuan amati dan dikasihkan Allah memberikan kepada Nabi Musa Satu berita gembira keampunan untuknya Di atas kesilapan yang lalu Setiap Nabi itu maksum dan uh, telah saya jelaskan tadi ia bukan sahaja khas untuk para anbiya alaihi wasallam malahan juga untuk manusia biasa macam kita bila melakukan kesalahan pintu taubat itu terbuka selagi nyawa belum sampai sampai di kelongkong malam yugharghir nyawa belum sampai di kelongkong dan yang kedua sebelum matahari terbit di sebelah barat maka pintu keampunan masih lagi dibuka oleh Allah Subhanahu Baik ya, tuan uh, cukuplah setakat ini dulu mudah-mudahan Allah berkati kita memberi kefahaman kepada kita mudah-mudahan ayat ini tidak difahami secara salah ya mudah-mudahan Allah berkati menjadikan makin hari makin dekat dengan Allah makin faham nampaknya kita tak berjaya untuk mencakup menerangkan membincangkan ayat berikutnya insya-Allah malam esok saya akan uraikan lagi esok pagi insya-Allah saya akan berkuliah dengan tuan-tuan lagi lagi tuan-tuan ada kesempatan dalam kuliah subuh insya-Allah saya akan pakai kitab At-Tibyan fi Adab Hamalatil Quran Atibian At eh. Kuliah pagi esok juga tajaan daripada Zahzan Travel. Insya-Allah saya akan bersiaran di Facebook Zahzan Travel Umrah Zahzan pagi esok. Tolong war-warkan kepada sahabat-sahabat kita lain untuk kuliah subuh pagi esok eh. Insya-Allah sekitar pukul 6.45. kitab Atibian At Fi Adab Hamalatil Quran. Kita di mana okey? oleh kerana ada permintaan ada sahabat-sahabat di Sabah ada sahabat-sahabat di Sarawak. Uh, saya cuba untuk meraihkan minta mereka insyaAllah kita akan bincangkan daripada kitab At Tibian oleh Al-Imam an pagi esok uh, di Umrah Zahzan di Zahzan Travel eh sekian tuan-tuan terima kasih Allah ma'alam uh, doa yang tadi yang telah saya ajar kepada tuan-tuan untuk tuan -tuan, tuan -tuan amalkan eh Alhamdulillah nasaraka wa azaka wa akramaka pegang anak kita eh. cium cium kepalanya ucapkan doa ni nak Ayat doa untuk kau eh doa Rasulullah untuk sahabat-sahabat yang nak pergi perang, sahabat-sahabat yang nak keluar untuk urusan penting, mission penting. Nabi doakan untuk mereka. Jadi ayat doa untuk kau eh. Alhamdulillahilazi anasarak wa azzaka wa akramaka. Moga Allah lindungan Tuhan pada moyang anakku. Moga Allah muliakan kau, moga Allah selamatkan kau eh. Wallahu alam. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasahbihi Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واشرافنا في امرنا وثبت قدمنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من كذب الدنيا وعذاب الاخره ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب ربنا اتنا من كرمة وهيئ لنا من امرنا رشدا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين video ini dan juga video-video yang tuan-tuan lihat di Facebook Umrah Zahazan, Zahazan Travel dan Telaga Biru eh. Jangan lupa Telaga Biru kerana Telaga Biru banyak menerbitkan buku-buku ilmiah, Al-Quran dan sekarang Alhamdulillah kami telah pun memasuki fasa baru penerbitan buku-buku latihan topikal sekolah UPKK, UPSR, SPM, PG3, tingkatan 1 sampai tingkatan 5 Tajam 1 sampai tajam 6 eh Jadi cikgu, ibu bapa, jangan lupa untuk melihat buku-buku topikal yang kami terbitkan kempenkan kepada seramai orang keliling kita moga-moga ada kebaikan padanya ia tulisan guru-guru kanan, guru-guru cemelang uh, juratik utama kebangsaan juratik utama, kami juga menerbitkan bahan jawi karya guru inovatif antaranya cikgu Dalila, cikgu Wan Azhar yang sangat mengajar anak kita beri kefahaman mudah terhadap jawi mereka menguasai jawi, berarti mereka menguasai Quran insyaAllah, bahkan kita pun boleh menguasai Quran melalui jendela jawi Alhamdulillah, ini Menteri Agama buat pengumuman kan, hari Jumaat adalah hari jawi Alhamdulillah Alhamdulillah Syukur pada Allah eh? Mudah-mudahan tuan Setakat ini saja dulu Sampai-sampaikan kuliah ni Kepada seramai saudara mara kita Sahabat handai kita Dan jangan lupa Zazan Travel juga Menalikan ibadah korban Dan juga akikah Di Jamshik, Di Mekah Dan juga di Sudan Di Afrika Boleh berhubung dengan Zazan Travel ya, Yang mulia Tengku Murni Kasih relatif Boleh berhubung dengan Ustaz Faiz sebagai CEO Zazan Travel untuk tuan-tuan uh, adakan ibadah kurban di tempat-tempat yang saya nyatakan tadi. Sekat ni wallahu a'lam wa sallallahu alaihi wa sallam wa alihi wasahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Mubarakallahu fiikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.